Salam sejahtera semua. Oke, kita akan masuk ke bab yang baru, yaitu bab 9, penyelesaian segitiga. Oke, dalam bab ini, apa yang Anda akan pelajari adalah beberapa konsep. Yang pertama, kamu akan belajar tentang petua sinus. Lepas itu, ini adalah petua sinus. Kemudian, kita akan juga akan mengajar tentang petua kosinus ya. Selepas itu, kita pergi ke konsep luas segitiga, dan kemudiannya kita akan pergi kepada secara umum aplikasi petua sinus, kosinus, petua kosinus dan luas segitiga yang biasanya digabungkan. Oke, dalam topik ini sebenarnya dia hanya ada 3 formula yang perlu diingati, yaitu yang petua sinus, untuk kosinus dan petua luas. Bukan petua, ini adalah formula luas segitiga. Jadi kalau kita go yang pertama, untuk yang pertama yaitu 91, petua sinus di sini ditulis bagi sebarang segitiga ABC. Oke, di sini kita tulis sebagai sudut ini kita letak sebagai A besar. Kemudian ini adalah B besar. Dan ini adalah C besar. Bagi sebarang segitiga ABC, maka dikatakan dia punya relation antara dia punya sempadan dan dia punya bucu-bucu, sudut bucu ini adalah, sebelum itu kita akan letak C, dia mesti bertentangan dengan C kecil ya. A mesti bertentangan dengan A kecil. Jadi A ya, dia mesti begini. Supaya kita juga akan letak arrow supaya lebih mudah untuk ingatlah. Dan untuk B besar dia mesti bertentangan dengan sempadan B kecil. So ini cara dia untuk memahaminya. Jika kamu terlupa bagaimana untuk melukis petua sinus ini, kamu hanyalah perlu melukis gambar raja segitiga ini dan melabelkannya. Dan kemudian dari sini kamu boleh terbitkan formulanya. Baiklah, kalau di sini kita lihat A per dengan sin A, yang inilah. Untuk B per sin B sama juga, ini A per sin A sama juga B per sin B, itu sudut yang di sini. Lepas itu dia disamakan dengan C per sin C, yang sinilah. Ataupun hubungan di antara mereka ini juga boleh tulis dalam keadaan begini. Kita inversekan yang tadi itu, kita akan dapat bentuk yang seperti ini. Ini juga boleh digunakan, sama juga. Cuma hanya perlu ingat salah satu nih. Dan sebenarnya untuk formula ini diberikan di dalam peperiksaan, so jangan risaulah tentang ini. Kita pergi kepada soalan contoh. Contoh satu ini boleh dapati di muka surat seperti biasalah 244. Di sini diminta untuk tuliskan petua sinus yang menghubungkan sisi dan sudut bagi segitiga yang berikut. Kita buat yang A. Untuk A ini kita buat beginilah. Katakan dia ada dua cara, seperti yang di atas tadi. Kita ambil yang paling mudah, katakanlah sudut di atas. Jadi kita tulis sebagai sin F dibahagikan dengan F kecil adalah bersama dengan mana-mana saja, D boleh, E boleh. Kita katakan kita ambil D lah, sin D per dengan D kecil, dan juga sin E per E kecil. So itu kita telah selesaikan pun dia punya salah satu bentuk dia lah. Kita boleh juga kasih dia inverse, sama juga dia punya cerita lah. Penggunaannya cikgu belum lagi tunjuk, cuma cikgu tunjukkan bagaimana untuk memahami penerbitan formula ini daripada segitiga. Untuk B. Untuk B, katakan kita mau cari dia punya sempadan lah, H.
di sini adalah kita boleh H letak sini per dengan sin H besar bersamaan dengan mana-mana saja, J pun boleh, K pun boleh. Katakan kita ambil sebagai J per sin J besar. Okay, dan bersamaan dengan yang terlas sekali ialah K. Di sini K ya. Per sin K besar. So, begitu cara dia untuk menulis petua sinus. Bagi menghubungkan sama ada sisi dengan sudut. Oke, kita pergi ke konsep yang kedua. Sebelum itu, untuk latihan hari ini, kamu lihat pada muka surat MS 244. Jadi, minta kamu untuk buat satu E, satu B, dan satu C. Oke, ini adalah contoh 3 yang boleh dapati pada muka surat MS 245. Oke, di sini soalan dia ada sedikit kebat karena dia digabungkan dengan konsep geografi, yaitu apa itu? Bearing. Bearing ialah biasanya adalah sebelum kita lanjut kepada soalan ini, bearing adalah kedudukan sesuatu itu berdasarkan daripada utaranya. Oke, utaranya. Oke, dia dan pusingan begini ya, utara. Oke, bearingnya pusingan begini berapa daripada utaranya. Oke, jadi di sini sebenarnya kehebatnya adalah dia gabungkan dengan pengetahuan geografi dan mungkin ramai orang tidak ingat sudah. Jadi itulah kehebatnya. Di sini diminta untuk diberikan bahwa kedudukan rumah Kristina, ini rumah Kristina Q, sebuah rumah lagi yaitu rumah Ron pada R, dan sebuah pejabat pos ini adalah P ya. Dia lupa tekan terletak sini, tapi dia adalah P. Jadi dia minta untuk hitung bearing pejabat pos dari rumah Kristina. Yang pertama. Kemudian yang kedua ialah bearing pejabat pos dari rumah Ron. Oke, rumah Ron pula. Lepas itu baru dia minta jarak dari rumah Kristina ke pejabat pos. Oke, kita perlu pahami dulu apa itu maksudnya bearing pejabat pos dari rumah Kristina. Oke, memandangkan cikgu cakap tadi, dia mesti diukur daripada utara. Jadi, dan dia ikut jam. Jadi ini adalah bearing yang untuk yang pertama. Jadi bearing yang mau dicari yang inilah. Oke, sudut nih. Oke, manakala yang kedua, bearing dari pejabat pos dari rumah Ron. Yang ini pula kita mau tengok kedudukan dia adalah yang inilah kedudukan dia sebenarnya. Kita mau tahu sudut ini. Oke. Jadi kita sudah paham di mana sudut yang perlu dicari, barulah kita try untuk mencari ini dan kemudiannya deduct bagaimana pula dengan sudut yang ini dan yang ini. Oke, untuk E. Untuk E, kita tahu yang ini adalah 90. So, sebelum kita mau cari sudut yang yaitu bearing pejabat pos dari rumah Kristina, kita hendaklah mengetahui apa itu Q. Jadi untuk mengetahui apa itu sudut Q, kita boleh gunakan sin Q per bertentangan dengan 9.4 adalah sama dengan, kita ambil sini 98 lah. Oke, sin 98 dibahagikan dengan 12. Oke. Alright, itu adalah yang kita dapat daripada petua sinus. Jadi untuk menyelesaikan seterusnya kita buat inilah, sin Q adalah bersama dengan 9.4 didarabkan dengan sin 98 dibahagi dengan 12. Jadi di mana sudut Q adalah bersama dengan inverse sin inverse sin dalam kurungan 9.4 darab sin 98 tutup
So di bawah ya 12. Kita lihat ya. Jadi bagaimana untuk mengiranya dengan kalkulator? Kita coba buat. Kita ambil kalkulator. Ini kalkulatornya. Untuk mendapatkan inversin, tekan shift sign. Kita akan dapat ini. Oleh kerana dia adalah dalam bentuk pecahan, maka kita tekan ni. Di atas ni kita letak 9.4. Didarabkan dengan tekan sign 98, tutup kurungan. Okey. Kemudian kita turun ke bawah. Di bawah 1, 2. Kemudian kita jangan lupa tutup kurungan di sini. Okey, bila cursor dia pergi sini, kita letak tutup kurungan. Dan kita tekan dia punya calculator. Kita dapati Q adalah bersama dengan 50.86. Okey, oleh kerana 9 tu dia besar daripada 5, so 50.87. 50.87. Jadi kita selesai dengan soalan yang pertama, iaitu sudut daripada utara ke sini. Okey, untuk yang kedua tu, bearing dari pejabat pos ke rumah Ron juga masih lagi relatif terhadap utara. Ini adalah sudut yang kita perlu cari. Okey. Ini kita tahu sebagai 270. Of course, ini kalau kita belajar yang ini kan, kalau dia dikira daripada begini adalah 270. Jadi kita mau cari R sebenarnya. Jadi untuk cari R, katakan ini B, kita sebelum itu kita tahu ini sebagai 50.87. Jadi dalam exam ingatlah kita kena buat sentiasa itu. Tapi R tidak diberikan. Tapi kita juga tahu bahawa sifat segitiga untuk mendapatkan R adalah bersama dengan 180 tolak dengan 98 tolak dengan 50.87. Okey, kalau ini kita kira, kita ambil calculator. Calculator kita clear. Lepas tu kita kira 180 tolak 98 tolak 50.87 adalah bersama dengan, kita tukar SD supaya kita dapat sudut dia. Kita akan dapat sebagai 31.13. Jadi sini kita tulis sini R adalah 31.13 darjah. Okey, selesai dengan ni, maka kita buat label sini 31.13 darjah. Okey, seterusnya ini adalah dia punya anulah sudut. Tapi kita kena cari bearing ya. Jadi bearing daripada sini dia pusing sampai di sini. Oleh itu, untuk mendapatkan bearing dia, bearing P dari R sama dengan 270 ditambahkan dengan 31.13. Okey. Yang bersama dengan, kita ambil calculator. Okey, clear. Kalau tidak payah clear, boleh terus tambah. Tambah 270. Kita akan dapat dia sebagai, kita tekan SD, kita akan dapat sebagai 301.13 darjah. Okey, ini adalah untuk B. Okey. Dan terakhir untuk C. Untuk C agak mudah sebab kalau kita lihat kita menggunakan petua sinus. C sebenarnya adalah ini agak senang sebenarnya. Kita cari saja untuk ni. Katakan R ni, R besar, dia R kecil lah di sini. Jadi R kecil lah kita ambil lah. Untuk C, kita boleh gunakan R dibahagikan dengan
sin R besar adalah bersamaan dengan mana-mana boleh digunakan. Katakan kita ambil yang inilah 9.4 dibahagikan dengan sin 50.87. Maka dia dapat R sebagai 9.4 didarab dengan R. Kita belum dapat R ya. R kita mau cari. R ini kita tahu ini sebagai 31.13. So sin 31.13 dibahagikan dengan sin 50.87. Okey. Lepas tu jawapannya di sini. Macam mana kita ambil calculator? Kita kasih clear. Okey. Lepas tu kita buat pengiraan dia. Pengiraan dia adalah 9.4 darab sin 31.13 kurungan bersamaan dengan dibahagikan dengan sin 50.87 kurungan adalah sama dengan kita akan dapat sebagai 6.265. Okey. Ini kita punya calculator lah tadi. Tapi kita tengok sudut dia diukur dalam apa? Unit. Okay, kita lihat di sini adalah km. Jadi kita haruslah meletak tandaan km di sini. Okey. Selesai untuk soalan ini. Maka untuk hari ini latihan adalah raja yang inilah kena cari, kena pahamkan apakah yang cuba diterangkan oleh soalan dan apa yang diminta. Sebenarnya di sini dia minta sebagai anggaran XY lah. Okey, tapi biasanya kalau soalan kebat ini dia mengelirukan sebab apa? Dia banyak menggunakan hal-hal ataupun perkara-perkara yang biasa kita nampak setiap hari. Okey, ini untuk yang pertama. Sila screenshot kalau perlu. Kemudian yang kedua tadi, cikgu ulang balik. Yang inilah lain latihan diri 9.1. Diminta untuk tuliskan petua sinus untuk menghubungkan sisi dan sudut bagi segitiga yang berikut. Ini tidak payah semadailah menulis untuk petua sinus, tidak payah untuk selesaikan dia. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian dan terima kasih.